Uh. Alright, so um, nampak gaya. Bolehlah kita mula sekarang. Uh. oh, Tuan Hamzah pun ada. Okay, selamat datang Tuan Hamzah. <laughs> Jauh tu dari Jepun. Kira international lah tu eh. International participant. Ah, <laughs> uh. Nak tutup lah tekan mana? habis. Uh. sebentar ya. Wow, dari Jepun. Selamat datang. Okay, alright. So, minta maaf eh, Laptop jam tadi. So, sekarang kita akan mula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan. Selamat datang. Lagi sekali, minta maaf Sebab tadi saya terkeluar. Jadi, saya perlu maklumat lagi sekali. Jika anda sudah bersedia, boleh type dekat ruang chat. Jom. Ramai-ramai boleh type dekat ruang chat. Jom. Silakan. Okay. Itu dia. Kak Zubaydah. Kak ke Jom, jom. Ilyas, jom. Claire, jom, jom, jom. Okay, alright. Jom. Jom heboh eh. <laughs> Alright guys. Uh, so selamat datang. Sesi kita tak lama. 1 jam. Ni pun dah tolak 10 minit. Minta maaf lambat. Okay. Uh, saya percaya kepada tuan-tuan perempuan, um, tajuk ni mungkin baru. Digital body language. Uh, kita mungkin biasa dengan body language, non-verbal, engagement, uh, mungkin offline. Tapi hari ni kita akan belajar digital. Um, sedikit perkongsian dalam 1 jam. Walaupun modul ni sebenarnya saya benda untuk 4 jam. Uh, tapi dalam sesi ni 1 jam. Mari kita mula. So sebelum kita mula, hmm, sebelum kita mula, jika tuan-tuan dapat lihat skrin saya di sini, perkataan-perkataan um, yang ada di sini, um, saya berikan masa kepada tuan-tuan, uh, kepada tuan-tuan perempuan yang menggunakan laptop, boleh menggunakan mouse, uh, cursor, you can use your mouse. For those of you using your handphone, you can just tap lah, guna jari ke apa. Uh, dalam masa satu minit, hmm, kejap eh, uh, dalam masa satu minit, satu minit lama. Dalam masa beberapa saat, 10 saat ke 15 saat, tuan-tuan boleh cuba bulatkan perkataan-perkataan yang ada kaitan dengan sesi kita pada hari ini. Contohnya macam saya, saya boleh nampak tak? Saya terang saya terang bulat-bulatkan ni. Ha ha, okey ah. Yeah. Ya? <laughs> so, eh uh, tuan-tuan kejap kejap eh saya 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 reset balik. Okey, lagi sekali. Lagi sekali, lagi sekali. Okey. Sila bulatkan perkataan, please circle words that you feel um, related with our topic today. Okey, silakan this is new. Aha. Digital, body language, non-verbal engagement, serodok, digital, facial expression. Baguslah tuan-tuan, uh, bila buat program sesi dengan orang dewasa ni, selalu ni dia akan pilih jawapan yang lebih tepat. Tapi nampaknya ada juga yang mengarut ni. Hungry, oh my god. <laughs> Virus, corona lah pula. Oh, sudah. Okeylah tuan-tuan, uh, terima kasih untuk interaksi anda. Uh, saya akan stop di sini. Kalau tak, banyak mengarut nanti. <laughs> so, I disable your annotation. Uh, So, okay. Baik. Terima kasih tuan-tuan. Uh, uh, baiklah. Uh, jadi, saya sambung balik. Eh. Terima kasih. Uh, so, sesi hari ni memang uh, dia lebih berkaitan dengan body language, digital. Um, eye contact tak berapa sangat tapi sedikit. Facial expression, yes. Uh, ada tujuh jenis facial expression. But for this session, I just uh, sharing with you two, two. Two facial expression. Corona tak ada. Tapi situasi kita sedang dilanda Corona lah. Tapi bukan di sesi ini. Alright. Let's continue. Mari kita teruskan. Tuan-tuan, um, perempuan. Soalan. Why learn digital body language? Aha. Kenapa belajar digital body language? Um, kalau tuan-tuan boleh turn on mic tuan-tuan sebentar. Boleh satu dua orang um, respond kepada saya. Why learn digital body language? Maybe you can share one or two answer. Satu dua jawapan. Silakan. Siapa-siapa. Clare. Annie. Bagi nampak menarik. Oh tu dia. Tuan Karel lah. Tuan Karel kata bagi nampak menarik. Baik. Terima kasih tuan Karel. Seorang lagi kah? Maybe girls, any girls? Lebih mudah, lebih mudah faham. Lebih mudah faham. Okey, ini siapa ni? Ha, uh, minta maaf saya tak nampak webcam anda. Zubaida. Zubaida? Yes. Oh, okey, puan Zubaida. Ini cikgu Zubaida ke? Uh <laughs> Oh, kat subaida. Okay, okay. Suara lain pula. Okay, terima kasih. Kenapa belajar digital body language? Ada tiga sebab, tuan-tuan. Ada tiga sebab. There are three reasons. The first reason, the first and foremost is because to build your online presence and reputation. Untuk memastikan uh, kehadiran, keberadaan anda pada online tu sangat penting. Tuan-tuan perempuan, ada satu kisah yang menarik ya untuk benda ni. Uh, tahun lepas, tahun lepas lah. Tahun lepas saya telah hadir dalam satu sesi, uh, dalam satu seminar lah, dalam satu pitching. Pitching apa? Uh, program tu dalam satu jam ke dua jam. So ada beberapa speaker, beberapa presenter yang ambil bahagian untuk diorang uh, perkenalkan diri mereka, uh, cerita tentang topik-topik diorang. Dan saya masih ingat lagi sebab saya pergi seorang diri dan saya duduk di sebelah seorang trainer ni ataupun konsultan dan dia lebih kepada training provider lah. Dia konsultan ni ada, ada banyak jenis. Ada jenis yang dia konsultan, dia juga yang menyampaikan konten. Tapi ada juga kebanyakan kat luar tu, dia hanya dapatkan ruang lah, ruang peluang dan dia akan ambil orang lain untuk handle. So, yang berada di sebelah saya ni ialah training provider, konsultan. Uh, apabila presenter kat depan selesai menyampaikan penyampaiannya dalam 20 minit, 25 minit, konsultan uh, yang di sebelah kanan saya ni, di sebelah saya ni uh, dia tanya kat saya, kenal tak siapa uh, presenter ni? Kenal tak siapa trainer ni? Uh, dia bagus lah. Sangat hebat lah. Uh, saya nak bekerjasama lah dengan dia untuk syarikat. Lepas tu saya pun kata, oh namanya scan-scan. Kat sini tak boleh sebutlah, lah bahaya. <laughs> namanya scan-scan. Boleh tengok website dia. Boleh tengok uh, boleh tengok Facebook dia ataupun website dia. So apa yang berlaku tuan-tuan? Ini kisah menarik. Eh? Saya jadikan pengajaran untuk diri saya. It's a, is a learning point for me. so orang training provider sebelah saya ni, dia pun masuk Facebook dia. Dan apa yang didapati ialah dekat Facebooknya, kebanyakan postingnya lebih ke arah politik. Okay, macam mana? bagi saya personally, saya tak ada isu lah politik ke, ekonomi ke. It's okay, everything is knowledge. Tapi training provider yang saya dekat sebelah kanan saya ni, so bila dia tengok kat Facebook dia, banyak posting, banyak politik dan maki eh. Dia kalau uh, politik pembelajaran, tak apa. Tapi dia lebih kepada maki sana, maki sini, maki hamun. <laughs> Sedangkan Offline, depan mata nampak positif. Tapi online nampak negatif. And then yang lagi lucunya Bila masuk websitenya uh, Minta maaf, websitenya bukanlah .com ke, .net ke apa ke tak ada Tapi blogspot. <laughs> so blogspot. So Selepas dia tengok tu dalam 1 minit, 2 minit Uh, trendy provider ni tengok saya dah dia kata, hmm, tak apalah nanti saya fikirkan semula. Aha. so, dapat ya tuan-tuan harapnya uh, faham konsep digital presence ataupun membina jenama diri. Sangat penting ya. So, tuan-tuan perempuan kalau faham, mari kita teruskan. Yang kedua, to level up your digital brand, um, kita kena, tuan-tuan perempuan, bila saya cerita digital body language ni, jangan ingat uh, bagi mereka yang hanya ada website. Tidak. Sekiranya anda pernah post apa-apa sahaja secara alam maya, WhatsApp, Telegram, Uh, Facebook, LinkedIn, um, Blogspot, website, anything. So, kalau anda pernah post, walaupun sekali seumur hidup. So, anda perlu belajarlah benda ni insyaAllah. Digital body language. Dan yang ketiga ialah, to know the effect of digital body language. Ah uh, Yang effect ni yang saya sebut tadi tu. Uh, offline nampak smart, bila online hancur. Ha. So, harapnya tuan-tuan faham eh, kenapa belajar ni. Dan untuk ni, mari kita teruskan. Tuan-tuan, puan bagi yang mungkin tidak kenal saya, especially my friends in VLC, in VLC groups, uh, mungkin klien ataupun rakan-rakan kenal saya. Especially in VLC mungkin tak kenal, jadi saya ambil beberapa saat untuk perkenalkan diri saya. Nama saya Syed Faizal Siddiq Rahman, uh, biasanya orang biasa panggil, selesa panggil saya Syed ataupun Faizal. Uh, ada juga yang panggil saya Cikgu Syed, uh, Cik Syed, Tuan Syed, tak kisahlah apa-apa, asalkan Syed. <laughs> okay. Dan tuan-tuan, to perempuan, kenapa saya kongsi dengan anda topik ni, eh, body language, uh, saya sangat-sangat minat Uh, topik ni Sejak sekolah mendengar lagi sebenarnya Dan bila dah kat universiti ni Saya baru perasan uh, Memang My niche lah Ataupun memang saya saya nak selongkar So Perkongsian Sekarang ni Yang satu jam ni Ialah hasil kajian saya Hasil uh, Pembacaan saya pada Tahun lepas Dan dua tahun lepas Dalam bidang Master in Communication Saya fokus dalam non-verbal Dan Currently Currently now I'm doing my PhD uh, So doakan saya tuan-tuan InsyaAllah boleh selesai uh, By 2022 Dua tahun Tiga tahun ni sekarang um, So, sekarang PhD saya dalam body language engagement. So, jangan risau tuan-tuan. Uh, Poin-poin yang saya akan kongsi dengan anda ialah tulen, autentik dan ada sumber lah. Bukan omong-omong kosong. Kalau tak ada sumber, saya akan beritahu lah. Uh, okay, ini pendapat saya. Terpulang kepada anda. Ha, begitu. Alright, let's continue. Tuan-tuan, puan, -puan. Um, Kita ada tiga bahagian dah. Tiga bahagian dalam sesi satu jam ini. Bahagian pertama, uh, first impression. Bahagian kedua ialah face. Dan bahagian ketiga ialah gaze. Untuk ni saya kena keluar sebentar daripada slide sebentar um, Okay, um, tuan-tuan perempuan um, Kalau boleh uh, uh, If I can see your face for a while huh. Okay, tuan-tuan kalau yang nampak Yang sedang nampak video saya ni, boleh nampak ke muka saya? Nampak ke muka saya? Nampak eh Puan Ida? Boleh nampak muka okay. Boleh nampak Alright, very good. So for this three three subcategories uh, I need you guys to do something with me Tolong angkat dua-dua tapak tangan begini Tolong angkat dua-dua tangan begini ya. Okay, yang on webcam, on. Yang tak on, tak apa buat. Kalau tak buat pun, suka hatilah. Saya bukan boleh control pun. Okay, so for first impression, tolong sebut first impression sambil guna dua jari begini lah. Dua jari begini ya. Ramai-ramai ikut sama-sama. First impression. First impression. Okay, first impression. alright. Very good. And then, uh, buka dua tapak tangan begini dan tunjuk pada muka sebut face. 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 Okay, and then dua tangan macam ni bawa ke arah tepi dan sebut gaze. Yes. Alright, very good Ya, yeah, terima kasih Puan Terima kasih uh, Cikgu Daeng kot Cikgu Daeng Ashok uh, Claire Once again Mari kita buat sama-sama Tiga-tiga ya, lagi sekali Bila saya sebut one to go First impression Face Face Okay Semai <laughs> one two to Action <laughs> First impression Face Face, face gaze. Gaze. Alright, thank you guys Thank you guys uh, Boleh off balik webcam Ataupun boleh maintain No problem uh, Sebenarnya dalam program saya Bila offline Dalam day one Dekat luar sana ini ini memang cara saya lah. Uh, saya akan pastikan peserta sentiasa aktif dan mereka akan follow along. Tapi yang penting mereka tak stres lah. Tak stres. So yang ikut-ikut, yang tak ikut pun selalunya akan ikut lah. Mereka tak ada pilihan. <laughs> okay. Kita sambung semula. So tiga bahagian eh. InsyaAllah dalam satu jam ni. Um, the first one is first impression. Second is face. And third is gaze. Let's look into the first one. First impression. Soalan saya tuan-tuan. First impression penting atau tidak? Boleh jawab dekat chat. Type je, penting ke tidak ke? Samar-samar, boleh? Sila sila reply sikit dekat ruang chat. Ha -ha. Penting, penting. Saya nak tengok siapa berani jawab tak penting. <laughs> okay. So, first impression is very important. Eh? Uh. some people say first impression um, uh, last longer. Um, sangat penting, okay. Nampaknya, okay, sangat penting. Terima kasih, terima kasih. Respond. very good. First, first impression is very important. So, um, so for you guys, um, mari kita check sikit, tuan-tuan. Uh, dekat ruang chat, tuan-tuan boleh tak type tiga first impression yang anda mahukan terhadap jenama digital anda. Bila sebut jenama, tak semestinya produk. Ianya tentang diri anda. Facebook anda, LinkedIn anda. Apakah tiga tanggapan, ataupun kalau tuan-tuan rasa tiga tu panjang, satu pun boleh. At least one. One first impression that you want people think about you. Tuan-tuan boleh fikirkan perkataan yang positif, share dekat bahagian chat. Kalau tak tahu uh, perkataan-perkataan apa, saya dah kongsi kat sini. Ada beberapa ayat. Ada beberapa perkataan. Effective, Character, Fun, Friendly. So tuan-tuan boleh kongsi sikit di ruang, di ruang chat eh. Silakan. Trust. You want people to trust you, Ashok. Um, Bovna, Digital Expert. Wow. Okay. Um, exciting, Informative, Helpful. Wow. Ya yeah, terima kasih Cikgu Zubaidah. Approachable. Ya, yeah, Balkis eh. Azhar, Azhar. Teens. Oi! Dah tua-tua pun nak teens lagi ke? <laughs> okay energetic. <laughs> Make me co-host to help you admit people. Oh, okay, Kelvin. Ah, alright. Ah, Uh, yeah. Right. Uh, um, okay. Uh, never mind. Um, um, Kelvin, I already click admit all. Um, I forgot to ni lah. Uh, waiting room tu sepatutnya disable. Um, but any anyhow, okay lah. Boleh lah. Thank you. Uh, ah, yeah, okay, let me check first. Kita eh, ya, tuan-tuan saya kena uh, setting kejap untuk jadikan rakan saya. Um, Alamak, co-host tak ada lah. Kelvin, sorry. Uh, the co-host didn't appear. Only make host. Hmm. Never mind lah for now. <laughs> We proceed first. Uh, kita hanya ada setengah jam lebih lah. Boleh kot, teruskan. Okay, tuan-tuan, puan-puan. Nampaknya ramai yang tap di sini. Ya. Positive, spirit, courage. Arina Zahra. Marcy, trustworthy, informative. Exciting, fresh, professional. Wah, wow, Puan Fazila. Sebiji dengan saya. Exciting, fresh, professional. Thank you, thank you. Very good. Okay, baik. Mari kita teruskan. Um... Okay, uh, tuan-tuan perempuan, di bahagian subtopik pertama ni, first impression, actually what I want to share with you, this is more to awareness lah, to more, more to awareness. So, what I want to share with you is that, what does science say about our first impression? Apakah kajian-kajian terdahulu yang menyatakan tentang first impression? So, hasil kajian saya, saya kongsi di sini, um, ini di, di slide anda kalau anda boleh lihat, di sini ialah doktor, eh, doktor ataupun professor if I'm, if I'm not mistaken, Giti Lingard, Uh, in her study she found out that uh, you have only 50 milliseconds not one second ah. Bukan satu saat. Kecil lagi daripada tu. 50, maksudnya .005 saat kut, ah. <laughs> you have 50 milliseconds to make a good first impression visually which means on digital on digital platform you only have below than one second uh, for people to have a good impression on you so after that 0.0005 second tu they will uh, mereka akan mula fikir kan adakah mereka suka pada anda mereka percaya pada anda atau mereka nak berhubung dengan anda uh, bagi rakan-rakan saya yang hadir dalam sesi ni kalau kita lebih ke arah konsultan bisnes yang nombor dua tu penting trust kebanyakan orang berhubung dengan kita apabila dia percaya dan dia nak okey uh, so sebelum trust dia orang kena sukalah apabila dia suka dia orang kena percaya dekat kita so harapnya tuan-tuan puan-puan eh? yang ni pertama uh, yang kedua yang ni best yang ni saya suka The power of first impression eh. Um dan uh, ni seorang lagi um uh, profesor ni dia membuat kajian seata so, tak silap, profesor ada tak silap. Uh, so, beliau uh, dalam kajiannya dia mendapati yang otak kita tuan-tuan, our brain judges information sequentially. Maksudnya, at first impression kalau positif, second step, third step, InsyaAllah uh, dia akan follow yang positif tu. Dan ini dinamakan halo effect. Mula-mula dalam hidup saya pernah dengar halo ni ialah game. Dulu saya main game. So in fact sekarang pun main game. Lepas sesi ni pun saya nak main game untuk hilangkan stres. <laughs> okay kat sini. Okay tuan-tuan yang ni dinamakan halo effect. Halo effect ialah apabila first impression tu positif. Yang kedua, ketiga, keempat. Diorang sendiri. Mereka sendiri akan mengandaikan yang kita ni positif. Dan dia akan uh, judge, uh, judge positif ni lah. On our impression, on our act, on our performance. Okay tuan-tuan harap faham. Especially for my fellow consultant friends. Uh, this is very important. And lastly, first impression lasts longer in our brain. For me to justify this, ah, uh, yang ni slide seterusnya, minta maaf tuan-tuan, yang ni ada banyak sikit ayat. Kita pergi dekat yang tulisan yang yang tebal-tebal ni, yang saya telah bold ni. Ya. So, yang ni, yang ni sangat menarik. Because time apparently doesn't heal bad first impression. Walaupun tuan-tuan kalau first impression tu uh, negatif, setelah setahun, dua tahun, kalau jumpa balik orang tu, contohnya kalau saya jumpa Puan Dian, Cikgu Zubaidah, Cikgu Zubaidah ialah kaunselor ya tuan-tuan Cikgu Zubaidah ialah kaunselor uh, Beliau di sekolah Salah sebuah sekolah di Kelang So kalau first impression lagi Dah negatif Selalunya 2 tahun 3 tahun kemudian pun Kalau saya jumpa kembali Memang yang negatif tu akan kekal So dekat sini tuan-tuan ya Yang ni dalam kajian ni Daripada Cornell University 55 sukarelawan telah diambil Dan Mereka diberikan gambar Gambar seorang wanita uh, Beberapa wanita Ataupun seorang wanita uh, Gambar-gambarnya Dan daripada gambar itu Peserta-peserta uh, uh, ini telah Uh, telah membuat andaian yang wanita ini, saya mudah kan lah, eh? tak payah baca semua ni. <laughs> saya dah baca dah, dia punya kajian study paper. Uh, volunteer, this, this, all these 55 volunteers have decided after looking into her picture, into her pictures, eh, maksudnya perempuan ni tak tak muncul lagi depan mata. Hanya diberikan gambar. So, daripada gambar itu, hampir kebanyakan uh, sukarelawan ini telah membuat negative first impression. Negative impression terhadap wanita ni. Sebab gambar-gambar yang ditunjukkan ialah uh, gambar serius. Bukan gambar-gambar positif. Gambar serius, gambar gambar con uh, contempt face, uh, serious face, something like that. So what happen is that, after 6 months after 6 months of this experiment, setelah 6 bulan kemudian uh, wanita ini muncul di dalam hidup uh, sukarelawan ini. Memang uh, profesor yang mengkaji ini telah dia design eksperimen dia di begitu dia hadirkan wanita ni secara face to face di hadapan mereka. So apa yang didapati ialah kebanyakan sukarelawan ini bila lihat wanita tu tanggapan mereka di hadapan mata pun walaupun mungkin perempuan tu positif depan dia, positif ke energetik ke apa tapi the first thing yang berlaku ialah uh, negative impression lah. Okay, So um, uh, saya rasa cukup lah kot setakat ni. Okay? That means, kesimpulannya that means that even if a first impression is seemingly forgotten, uh, it seems like ianya tidak dilupakan. Okay, ianya tidak lupakan. So first impression sangat penting. Baik sekarang mari kita tengok beberapa uh, website yang saya telah screenshot untuk kongsi dengan anda tuan-tuan. Apabila tengok website ni, um, apakah tanggapan pertama anda? Mungkin kalau tuan-tuan boleh kongsi di bahagian chat ataupun um, ataupun boleh bersuara terus. Sebab chat uh, saya kena tengok chat uh, dan saya kena keluar daripada slide ni sebentar. Uh, takut ambil masa. Mungkin boleh bercakap terus ke suara. Apakah pandangan anda tentang tentang slide ni. Eh, slide pula. Sorry. Apa <laughs> ni? Website ni. Freelance Portfolio uh, by Mike. Do you have anything uh, anything to say about this uh, website? Not interesting. Not interesting. Amboi. Teruk negatif. <laughs> Okeylah. Bolehlah. Okey baik, tuan-tuan. Saya kena cepat kan lah sebab kita ada setengah jam ni. Stress pula bila ikut masa ni. Okey baik, tuan-tuan. Uh, website lagi. ni. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Sorry. Admit, admit. Oh, admit. Oh, alright. Okay. Uh, okay. Okay. Uh, Oh, ada lima orang. Sherin, Simon, Lo. Okay, alright. Welcome, welcome. Um, okay, si teruskan ya, tuan-tuan. Uh, okay, baik. Uh, okay, tuan-tuan. Website ni, uh, kalau ikut pandangan saya, saya berpendapat ianya fresh sebab ianya lain daripada lain. Lain daripada lain. Kalau kebanyakan website yang kita masuk, perasan tak? Ianya, ianya structured, sistematik. Tapi yang ni, dia, dia, dia letak kaki dia kat situ. Uh, bagi budaya kita, budaya Malaysia, takut, uh, especially orang Melayu atau siapa-siapalah budaya Malaysia, bila tengok kaki macam ni, takut dia ingat uh, macam seksi ke apa. Tapi tuan-tuan kalau fikir balik dia sebenarnya bukan seksi tau. Sebab dia pakai stocking apa semua di cover. So sebenarnya ianya lain dari lain. Kalau bahasa Inggeris kita sebut quirky. Kur quirky ke apa? Something like that. So it's something different. More to humor I think. Humor. And then the third one, modern. Something modern lah. Something fresh. Ini setakat pandangan saya lah. Tuan-tuan mungkin ada pandangan lain. Mari kita teruskan. Yang seterusnya. Ha Okay yang ni. Saya minta izin Puan Mary ya. So saya tak tahu dalam kelas ni Tuan Asnawi kalau ada. Tuan Asnawi Ah Puan Dian, Puan Dian ah kebanyakan follower-follower anak murid Puan Mary boleh tengok di sini. So pada pandangan saya yang tak berapa nak pakar ni, <laughs> saya screenshot sikit blog uh, ni bukan website utama Puan Mary tapi blog blog dia lah. pengkongsian dia. Um, pada pendapat saya tuan-tuan uh, website ni ni ada tiga. eh. Pertama trust. Kedua executive ataupun exclusive lah, exclusive executive and then the third one is classic. Why? I have my reason. Saya ada sebab saya pertama tuan-tuan tengok eh. Trust, percaya. Sebab tu kan Puan Mary di brandingkan dirinya Puan Mary dan dia letak guru. Siapa tak nak percaya guru? Dan siapa nak kuah dengan guru kan? <laughs> so bagus kan Puan Mary di brandingkan dirinya begitu. Kedua for the executive yang ni. Nampak tak? Macam smart lah. Luxury sikit ataupun smart dengan kasut seluar apa semua. Dan dia klasik sebab warna-warna klasik ni. Uh, warna coklat terang sikit ni. Warna navy blue ke biru. Orang, orang image lebih tahu lah ya warna-warna ni. <laughs> okay. So ini antara sebab-sebabnya. Jadi tuan-tuan, your digital presence presence is very important. So bagi mereka yang kalau lepas ni mungkin nak buat website ke Ataupun nak buat poster dekat Facebook ke apa Sentiasa fikirkan warna yang anda nak sesuaikan Sangat penting eh? okay, tuan -tuan, tu. Yang ni pula Aha, Yang ni saya skip laju sikit um, Saya screenshot website Proton eh? Apabila saya compare dengan website uh, website laman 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 uh, kereta-kereta lain eh? macam Toyota, Mazda semua, mereka lebih ke arah eksklusif. Tapi kita proton sebab nak ikut harga kita kan, harga Malaysia, dan nak menjadikan Kebanyakan orang affordable. Affordable dan boleh dapat beli kereta ni. So apa mereka buat Website mereka disusun lebih ke arah macam ni lah. Uh, semangat patriotik kan. Nationalism Nationalism. Lepas uh, tu kepelbagaian. So nak kita besar, kecil, apa semua. Friendliness Varieties lagi okay, eh. So benda-benda ni lah tu kan kena fikirkan. Eh? Apabila tuan-tuan nak bina jenama anda digitally Okay, ini sedikit nak mencapat orang kata <laughs> mencari publicity. Okay, ini website saya tuan-tuan. Uh, website saya ini sejak 2008 eh. Saya baru perasan website saya ini saya dah buat sejak 2008. Sebelum saya kerja dengan mana-mana syarikat Eh. Dengan mana-mana syarikat. Okay, eh. uh, saya mula bekerja dengan beberapa syarikat 2009. Sebab 2009 saya grad. I graduated from my degree. And then I work, uh, um, saya bekerja lebih kurang 4-5 company ya, eh, 4-5 company. So di sini uh, website saya, setvenza.net, bila tuan-tuan tengok ni, apakah pandangan tuan-tuan? <laughs> nampak macam tak berapa profesional kan? <laughs> okay. Saya pun masih tengah belajar-belajar ni tuan-tuan eh, tentang digital ni. Um, uh, oleh kerana kita mengejar masa, saya, saya pergi cepat sikit tuan-tuan. Bagi saya, kenapa saya buat begini? Ada tiga sebab tuan-tuan. Pertama, saya nak orang lihat saya sebagai seorang expert. Walaupun dalam hati mungkin tak berapa nak expert, minta maaf. <laughs> Tapi saya nak dari pandangan, pandangan luar. Uh, orang nak nampak kita sebagai seorang yang pakar dalam bidang kita. Kedua, uh, pure pure, clean, fresh, something like that. Kenapa purity sebab white dan yang saya gabungkan dengan warna hitam sebab nak lihat confidence dan strength. Dan saya terlupa satu lagi warna, minta maaf eh, warna biru tu, warna biru lebih kepada mesra. Saya nak approachable, saya nak orang approachable dengan saya. Tuan-tuan kalau perasan, kebanyakan yang klien saya, rakan-rakan saya, kalau anda perasan, kebanyakan baju uniform saya, baju best belajar kami, kebanyakannya menggabungkan dua warna, putih, biru, hitam, merah, merah ataupun dia ada dua tu. Uh, authority dan mesra. So, ini cara saya brand diri saya lah. Saya harapnya rakan-rakan lain yang mungkin ada yang ikut cara kami ni. Harap faham rational dia. Jangan main ikut je. <laughs> okay tu. So, uh, dekat sini expertise lah. Expert and then uh, the purity is white And then the black colour is for strength, authority, confidence. Alright. So, uh, takeaway lesson for the first subtopic tuan-tuan. Apa yang tuan-tuan kena faham ialah first impression is very very important. Very very tu saya punya sajalah gurau-gurau lah okay, So tuan-tuan first impression is very important So please make sure uh, When you want to design, when you want to put something on your digital platform Think about why is it like that Kenapa tuan-tuan post begitu, kenapa warna macam tu, kenapa gambar macam tu okay, Harapnya tuan-tuan faham So kalau tuan-tuan dapat uh, poin pertama ni tolong Type sikit dia ruang chat Cakap okay ada orang masuk Abu Khawla, deh hey, maju owner. <laughs> ah, apa ni racist. <laughs> apa pula ni? Sweet, handsome, amboi, um, <laughs> macam artis. <laughs> Muda, sedap mata memandang. <laughs> ada kaki tiada adab. Siapa ni? Uh, oh, ada kaki tiada adab. Okey. Okey, baik tuan-tuan. Um, so ramai yang dah type. Okey, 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 okey. Very good. Um, wah, mula-mula saya ingat tak cukup tak apa takut tak cukup satu jam tapi nampaknya hmm, memang kena laju ni Alright, mari kita pergi ke poin kedua. Okay, baik tuan-tuan, uh, kita pergi super duper fast. Okay, for the second subtopic, my my second uh, sharing with you guys uh, is about face. Tuan-tuan, muka kita sangat bernilai. Uh, kalau orang-orang yang belajar image, dia tahu, uh, dia akan sentiasa kata yang wajah ialah harga anda. Harga anda ialah muka ni. Muka ni sangat penting. Ya? <laughs> so, boleh belajarlah dengan orang-orang image. Uh, saya tak pakai ke arah sana. Okay? <laughs> so, untuk bahasa badan, tuan-tuan, yang ni, untuk aktiviti ini, saya nak ajak anda semua kalau boleh annotate lagi sekali tuan-tuan if you can on back your annotate enable attendee annotate Okay, can you try you guys uh, try to cooperate cuba cuba bekerjasama sama-sama uh, semua dekat ruang ni dekat ruang putih ni dekat ruang putih ni cuba lukis cuba lukis sikit muka senyum dengan muka muka macam tak puas hati tu ha dalam english kita sebut contempt contempt face so tuan-tuan boleh bekerjasama ya uh, masing-masing boleh ambil bahagian sila ambil mana-mana ruang kosong ni dan lukis sikit. Uh, uh, mari kita tengok menjadi ke tak. Kalau tak tu nampaknya kena ambil balik lah ya. Kelas pendidikan seni dulu kat sekolah. Sila berhubung kembali dengan sekolah swasta ya. <laughs> okay ya. Alright. Okay. Uh, okay. Someone is drawing blue color ke, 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 tepi. Tak tahu kenapa. Mungkin dia ingat nak lukis topi kot. Allah. Banyak tu je. Macam <laughs> mana nak cakap? <laughs> Ini mesti Fatli ni Abu Kaulah ni. Hai hey, Fatli. <laughs> Okeylah Bali, terima kasih. Tak apa, tak apa. Tak perfect, it's okay. It's okay. Uh, oh, handphone tak dapat lukis. Okay. it's okay. Siapa yang guna handphone kalau tak dapat, it's okay, never mind. Nanti lepas habis sesi Zoom ni buatlah sendiri mana-mana. <laughs> Ini hanya sekadar nak tengok anda boleh just nak uh, participate eh, komitmen eh. Okeylah tu, coklatlah tu, coklatlah tu. Kang tak habis gang. Ini uh, masalah bila bapak budak dengan mak budak uh, uh, belajar benda baru eh. Okeylah, bolehlah tu. Disable attendee. Uh, Alright guys, so let me continue back. Um, baik, tuan-tuan perempuan. Haha. Saya nak kongsi dengan anda yang kedua ni iaitu mata kita tuan-tuan sebenarnya mencari wajah. Our eyes like to look at the face. For example tuan-tuan, bila saya kongsi gambar ini, apa yang anda akan buat? Bila nampak je gambar ni apa yang akan anda buat? Anda boleh cakap ataupun boleh type dekat chat eh. Lah. Silakan. When you see at this rock. Takut. Nari kalau tengah tengah malam. <laughs> Okey, tu Akira kata, takut. <laughs> Okeylah. lah. Kalau nampak, dia nampak tak macam mata, hidung, mulut segi kat situ. Padahal, padahal tu mungkin tak ada apa-apa. Itu -apa. hanyalah batu. Dan bagaimana pula gambar ini? Macam ada janggut kat situ. Hidung mancung. Aha. And then, not scary pun. Nampak muka Puan Sharifah kata, Hey Marani, oh, nak okay okay. ambil dengan dekat. <laughs> oh, bila tengok batu tu, rasa nak ambil gambar. <laughs> okay, okay, okay. Cikgu Zubaidah kata, macam transformer. Oh, okay lah, boleh lah, boleh lah. So tuan-tuan, um, otak kita ni, seperti mana kita tahu otak kita ada banyak bahagian, tapi secara am um, kita ada dua bahagian. Otak kiri, otak kanan. Otak kiri kita sentiasa mencari rasional. Bila kita tengok sesuatu, when we look at something, we always try to make judgment, we always try to rationalize. What is that? So masa rasional tu, masa nak buat rasional tu, otak kita buat dua benda. Uh, fight or flight. Adakah kita nak bersemuka, nak berkawan, nak teruskan, uh, ataupun nak belah. So dua benda tu lah. So mungkin antara sebab itu bila kita tengok sesuatu kita mencari wajah tau. Okey. Itu antaranya. Dan yang ni pun tuan-tuan ah -tuan, uh, oh, nampak ni kelapa ni <laughs> macam ada apa uh, macam monyet eh mata dengan mulut. <laughs> Lepas tu kita ada telur ha. <laughs> Ini caramel lah ni masak telur tak menjadi ni. <laughs> Okeylah. <laughs> Lepas tu uh, ni weh hey, belaposa ni. Astagfirullah. <laughs> <Allah>. <laughs> <laughs> Arab semua bersabarlah ya. Ah oh, slot it looks like slot. Ya, yeah, terima kasih tuan Badrul. <laughs> Cari muka kat sejadah juga. Per! Alamak, sifu saya dah masuk. Tuan Nazrin lah. Eh. Tuan-tuan, uh, rakan-rakan, lepas ni boleh boleh tengok eh, Facebook Tuan Nazrin. Beliau ialah coach yang telah ajar kami eh, untuk sesi uh, virtual ni. Okay, eh. Mari kita teruskan. lagi. Satu lagi ni. Ha, ni uh, Mr. Kiner Kiner uh, Dufort. Dia adalah inventor inventor untuk 3D pancake printer. Eh. So, sekarang ni orang nak makan pun letak muka kat situ. Soalan saya kepada tuan-tuan. Kalau ada muka, sanggup ke nak makan? Rasa sayang kan? Tapi tak <tapi> tahulah kalau muka orang lain, sanggup ke makan? Tengok muka siapa lah. Ha, uh, kalau muka keril, aku tak makan lah. <tapi> tanda -tanda> okay lah tuan-tuan. -tua. Uh, let's get into the point. So now this is the knowledge uh, knowledge uh, session analysis. So I want to share with you the science of micro expression. As we know, we have seven facial expression universally. Kalau selain seven tu sebenarnya banyak lagi sebenarnya. Tapi dalam kajian, dia ada tujuh. Tujuh facial expression. Dan sekarang, tuan-tuan, sebelum saya kongsi, sedikit tugasan untuk anda, tuan-tuan. Uh, kalau tuan-tuan boleh buka Google browser anda. Google browser anda, silakan. Kalau yang guna handphone, boleh just buka je uh, Google. Uh, uh, Zoom ni takkan takkan exit. Bagi mereka yang menggunakan laptop, boleh masuk Google kejap. Cuba type, who is Paul Ekman? Dan tolong bagi tahu saya, jawapannya, siapakah beliau? Boleh kongsi dekat ruang chat, ataupun boleh cakap lah. Please, uh, look into, uh, uh look, look look a bit uh, what who is Paul Ekman? Ni kita tengok siapakah yang dapat jawapan yang pertama. <laughs> okay. Dia inspirasi untuk lie to me. Wow, ya, yeah. Terima kasih Tuan Nazrin. <laughs> okay, dia inspirasi lie to me. Uh, the question is, who is Paul Ekman? Ah, tu dia Cikgu Zubaida. <laughs> copy paste. Sebiji macam budak. Cakap kat budak jangan copy paste. <laughs> Okeylah, terima kasih Cikgu Zubaida dan rakan-rakan lain. Okay, Dr. Paul, Ekman uh, is a is a psychologist. Eh. Dia ialah uh, dia ialah seorang psychologist, emotion psychologist dan saya lebih kenali beliau dengan panggilan doktor lah. Emosi psychologist. Okay. Saya lebih kenali beliau dengan Dr. Paul Ekman. Beliau ialah antara lead investigator ataupun lead researcher yang mendapati mendapati yang manusia terbahagi kepada tujuh facial expression. So kalau tuan-tuan boleh tengok gambar kat bawah tu ada tujuh. Eh? Lah. Happy, contempt, Contempt ni selalunya bila kita tak suka kat seseorang, kita rasa macam pandang rendah kat dia, ha, kita akan buat muka ni. Yang ni yang saya nak sentuh kejap lagi. Lepas tu kita ada surprise, sadness, discuss, angry, ha, semua tu lah. So tuan-tuan, sedikit perkongsian. Um, kita ingat facial expression ni kita belajar daripada ibu bapa kita. Rupa-rupanya tidak tuan-tuan. Sebab di dalam kajian Dr. Paul Ekman, beliau mendapati, beliau membuat kajian terhadap bayi yang buta, yang masa kecil-kecil lagi dah buta. So, dalam kajian dia, dia dapati bayi yang buta dengan bayi yang normal mempunyai facial expression yang sama apabila mereka makin membesar. Jadi, uh, something. Benda ni mungkin ada kaitan dengan DNA kita. Saya tak pasti. Macam saya pun ya, tuan-tuan. Uh, bagi mereka yang kenali saya, Alhamdulillah, setelah 6 tahun after 6 years, uh, saya berjaya dapat anak. <laughs> bukan, uh, bukan saya sorang lah. Isteri berjaya. Isteri mengandung dan lahir. So, saya dapati anak saya ni, uh, tak tahulah uh, sebab pernah juga tengok anak-anak lain eh? Tapi macam anak saya ni, baby ni um, ekspresi mukanya sangat nampak lah dengan matanya, mukanya apa semua Lepas tu pandai pula buat <tuh> dekat saya <tuh> yeah. so, so bayi somehow mungkin ada kaitan dengan DNA ataupun environment ataupun background dia So benda ni lah facial expression So tuan-tuan untuk ni saya kongsi satu Nampaknya sebab mengejar masa saya kongsi satu eh tuan-tuan minta maaf satu Elakkan letakkan muka seperti ini dalam posting anda on digital platform ini ialah contempt. Tapi sebelum saya share apa tu contempt, sekiranya tuan-tuan anda punya digital first impression anda mahukan yang ini. Authentic, respectful, loyal, trustworthy, genuine, open-minded. Kalau anda telah type lebih ke arah begini, pastikan posting anda, digital appearance anda, website anda, Facebook anda, LinkedIn anda, tidak ada wajah contempt. Uh, bagi mereka yang mungkin tertanya apa ni konten, saya telah letak sedikit uh, terjemahan kat sini. Penghinaan. Rasa tidak uh, menghargai dia. Rasa macam benci ke apa. Something like that. So muka ni tidak elok. Mai saya tunjuk sikit tuan-tuan. ha, ni salah seorang uh, pakar juga dalam body language. Tuan-tuan boleh masuk lah uh, dia punya website nanti. Nanti saya share dia punya perkongsian. Uh, uh, Dua-dua wajah ini manakah yang nampak beza? Kiri ke kanan? Kongsi sikit kat bahagian chat. Mana nampak beza? Kiri ke kanan? Manakah yang nampak lebih contempt? Mana yang nampak lebih kita pandang rendah kat orang? Kiri ke kanan tuan-tuan? Uh -huh. Kanan, kanan, kanan. Oh, okay. Puan Fazilah tu kata kanan. Nurain Ain kata kanan. Kelvin kata kanan. Alright, okay. Very good. Actually, the answer is dua-dua sama. <laughs> Uh, pada muka semua kena tipu eh okey tuan-tuan uh, a kantoi yeah. okey clear. clear. sorry kantoi actually same both is same yang beza ialah sekarang ni macam saya tunjuk tuan-tuan uh, contempt ialah apabila wajah anda uh, mulut tu bibir tu dia kekiri sikit kekiri sikit eh your lip corner tightened and raised on only one side of your face so when you have this kind of face it is named as contempt dan sedikit perkongsian tuan-tuan ini adalah Dr John Gottman. Dr John Gottman, beliau adalah seorang konsultan um, perkahwinan ataupun uh, marriage exp, uh, expert. Beliau telah membuat kajian 30 tahun. <laughs> okay, Tuan Nazrin. Elvis Presley, selalu content ke? Maybe maybe it's up, to, it's up to your it's up to your uh, impression, but let me share you a bit here. Uh, Dr John telah membuat eksperimen, uh, saya rasa beliau adalah antara yang paling banyak eh the largest eksperimen yang pernah buat dan bukan eksperimen pada orang tapi bahkan pada aset badan dia maknanya rambut darah air kencing <laughs> personality test IQ test dia orang interview pasangan ibu bapa anak apa semua okey uh, dari tadi admit admit okey alright dah admit dah Fahmi. ha uh. rajis kau okey selamat datang semua alright so tuan-tuan puan uh, so Dr John ni telah interview dan mengkaji pasangan-pasangan dan kenapa dia kaji dia nak tengok pasangan mana yang akan cerai, pasangan mana yang akan kekal bahagia lebih lama. Kita sebagai orang Malaysia, jaranglah kita akan cari point macam ni kan. Tapi Dr. John, dia mengkaji uh, pasangan mana yang akan kekal lama dan pasangan mana yang akan cerai. <laughs> dan dia dalam kajian dia, dia ikut dia orang tau. Dia ikut dia orang, dia, dia filmkan dia orang hampir 30 tahun. Kajian 6 bulan pun saya dah penat. Ni 30 tahun tuan-tuan eh. Tapi kalau 30 tahun tu ada bayaran, why not kan? <laughs> why not, okay? So, dalam kajiannya, dia mendapati Couples, pasangan pasangan uh, suami-isteri ya, yang apabila di peringkat awal peringkat awal, interview lagi dah menunjukkan wajah facial expression yang lebih ke arah konten ni uh, jangkaan ramalan Dr. John yang mereka ni takkan kekal ataupun mungkin akan bercerai ialah uh, ketepatannya 93.6% tuan-tuan perempuan um, ini sangat hebat tuan-tuan eh, sebab bayangkan eh, dalam kajian ni boleh hasilkan satu ketepatan sebab selalu dalam kajian kita hanya boleh dapat lebih kurang hipotesis ke ataupun kesimpulan ataupun lebih kurang kita takkan kata 100% we will still say there is a limitation in this study tetapi dalam kajian Dr. John wow 93.6% wow very good eh? so tuan-tuan puan-puan uh, selain belajar digital hari ini digital body language malam ni boleh check dengan pasangan masing-masing ya, bagi anda kahwin cuba tanya sa satu topik pada pasangan anda dan cuba tengok muka dia kalau <laughs> kalau mukanya banyak agaklah agak contempt Uh, saya doakanlah tuan-tuan akan kekal bahagia dan tolong, tolong ajar dia supaya kurangkan buat muka macam tu. <tolong> Itu je. Okay. So, okay tu tuan-tuan. So, point of learning for this second subtopic is that don't show your contempt face or picture on digital platform. Sangat-sangat penting. Okay, tuan-tuan perempuan. -tuan -tuan. Dan tuan-tuan, saya kongsi sikit beberapa gambar selebriti kat sini. Ya. Eh. Bila tengok wajah ni, apakah pandangan anda? Anda, anda rasa macam suka kat dia? Ni kita ada Simon ni. <tolong> Ini walaupun dia jadi branding dia, tapi Uh, somehow dia ada kaitan lah. Content kan. Kan tak suka kan. Smug. Uh, okay. Marcy kata smug. <laughs> so this type of face uh, for you guys. Uh, yang celebrity ni tak apalah. Mungkin diorang dah sampai satu level. Bagi kita rakan-rakan sekalian. Uh, elakkanlah wajah-wajah ini. Dalam pitching ke. Dalam presentation ke. Dalam digital. Sangat penting ya. Harapnya tuan-tuan faham. Alright. Dan untuk happy face, saya tak, tak, sempat untuk kongsi di sini. Saya kena pergi spa, uh, <laughs> straight to the point. Saya pergi yang ketiga ni tuan-tuan. Ya. Untuk gaze. So for the third one is gaze. Gaze ialah cara kita melihat, cara kita uh, wajah kita pandang ke kiri pandang ke kanan ke ataupun mata kita pandang ke kiri pandang ke kanan. Yang buat duck face ah uh, tu nanti saya saya elaborate lah ya. <laughs> Sekarang saya habiskan yang ni dulu <laughs> takut ter, terbazir masa. Okay, tuan-tuan, uh, secara am um, kita ada tiga jenis gaze eh. We have three types of gaze. Number one is named as power gaze. Power gaze sesuai digunakan apabila dalam situasi formal. Maksudnya tuan-tuan kalau pergi buat presentation ke, jumpa bisnes ke. Waktu ni tuan-tuan boleh banyak tengok kat dua mata dan dahi. Banyakkan melihat ke arah wajah orang yang kita bercakap tu. <laughs> okay, okay Tuan Aziz kata, quick, quick. Okay. Alright, power gaze lah. Power gaze is between your forehead and between your your two eyes lah. Okay. Ini adalah power gaze. Second is show social gaze. Social gaze selalunya kita guna di dalam informal situation. Uh, bila kita berborak dengan kawan, kita akan banyak tengoklah mata, bibir, hidung apa semua ya. Dan yang ketiga ni bahaya sikit. Ketiga ni sesuai untuk pasangan lah. Pasangan ataupun Yang rapat lah ya. So intimate gaze Ha. Uh, ni uh, Tuan Azim suka lah ni. <laughs> okay. Sorry coach. Sorry lah. Uh. Okay. Intimate gaze. <laughs> tak boleh shake hand. <laughs> okay. Uh, dah datang dah Fadli. Wow. Okay. So intimate gaze ialah antara pandangan mata sampai ke bahagian leher ataupun di atas dada. Bukan dada. ah uh, Bukan dada. <laughs> atas dada. Selalu buat kat Faizal je. <laughs> okay. So tuan-tuan, uh, ni tiga case yang saya harap tuan-tuan faham dan ini yang kebanyakan ada di luar dan tuan-tuan boleh sesuaikanlah bila berbual dengan orang. Baik. Apa kaitan ini dengan digital body language? So for this, let me uh, show with you something. Ini adalah seorang uh, lagi uh, expert dalam body language. Beliau juga adalah guru saya. Saya belajar secara online class dengan dia. Agak mahal jugalah. Beribu-ribu juga kena bayar. Hah. Namanya ialah Vanessa. Vanessa Van Edward. Um, Beliau menyatakan, um, kalau tak percaya, mata kita, uh, gaze kita ni sangat power. Uh, kalau tak percaya, cuba pergi berdiri kat mana-mana kat luar tuan-tuan. Kalau mungkin lepas ni, tuan-tuan pergi kat Tesco ke, Giant ke, pergi mana-mana, dekat bahagian luar tu. Cuba pandang atas. Cuba pandang atas beberapa saat. Dan cuba tengok orang yang lalu lalan dengan anda. Cuba tengok apa dia orang akan buat. Tak payah pandang atas lah tuan-tuan. Kita check kat dalam situasi pejabat. Perasan tak? Bila kawan kita dibuka handphone, dia tengok handphone dia. Apa kita buat? Kita pun nak buka handphone nak tengok juga kan? <laughs> okey. Sembih, so, dengarkan sikit apa yang a uh, a uh, Vanessa share dalam Ted Talk dia ni. Ini beberapa saat mari kita tengok ah. Ya. It's slowly one by one. Saya nak double check. Tuan-tuan dengar ke suara? Suara muzik video dengar ke? Tolong tap sikit. Dengargakah ataupun suara? Dengar. Ha. Ah. Dengar. Okey cantik okey ya. Beberapa saat saksikan. In the streets, okay. That slowly one by one. I infect people walking by. Slowly, <laughs> we begin to gather a crowd. Oh, oh! So, oh, this poor woman—no, you know, she was standing there with me. We're standing there. And remember, we're looking at nothing when I'm, here. And, I'm and I'm going. Who's going to break first? And after about forty seconds, looking, she leans over and she says. lah, <laughs> okay. itu semua sedikit. So maksudnya tuan-tuan, uh, we have a very powerful uh, body language non-verbal skills. One of it is gaze. So di dalam digital uh, platform kita nak pastikan gaze arah yang kita gaze tu ke arah message kita. Itu uh, tu yang saya nak kongsi di sini tuan-tuan. So untuk gaze teknik pertama yang saya nak kongsi dengan anda, ini bukan lebih kepada kemahiran tapi lebih kepada perkongsian eh. Sebab tidak ada dalam satu jam nak terus kongsi kemahiran tapi sedikit perkongsian, uh, perkongsian lain. So tuan-tuan, um, di dekat website ni ataupun dekat digital platform kita, orang bila tengok kita punya digital appearance, mereka mengikut eye pattern yang lebih ke arah F, F pattern. Eh. Apa maksud F pattern? Selalunya bila kita buka satu website, satu blogspot ataupun bila kita tengok Facebook orang, link in orang, kita akan tengok kat titik nombor satu tu. Satu, kiri, dua, kanan. Lepas tu di turun bawah, tiga, kiri, Empat kanan. Aha. Ya, yeah, Puan Hemarani kata betul. Terima kasih. Okay, ya. Yeah? So, ini adalah F pattern. So, after this, if you, for those of you consultants ataupun mana-mana rakan yang mungkin nak buat blog ke, blog spot ke, blog ke, website ke, cuba susun uh, ataupun cari team-team yang ke arah begini. Sama juga kat Facebook. Bila buat posting, uh, cuba fokus point pertama dekat nombor satu. Lepas tu, elaboration kat nombor dua ke ataupun kat nombor tiga kecil-kecil ke. Itu lah. Itu antaranya. Ini contoh yang kedua pula. Nampak tak? Macam mana website ni, ni dia orang susun eh. The layout kat atas tu, topik besar dia. Lepas tu ke kanan. Lepas tu pergi bawah, nombor 3 tu, use catchy words. So, itu mungkin dia punya artikel. Lepas tu kat nombor 4, dia iklan pula. Ha, ni cara mereka susun lah. Okay? Ni cara mereka susun. Yang ni, saya baru screenshot ni, semalam. Uh, ini adalah website Lazada. So, tuan-tuan, bila masuk kat Lazada, uh, kalau mengikut F pattern, kita akan tengok kat atas dulu. package kedai pintar, lepas tu ke kanan. Bijak Lazada, dia, dia bagi ruang untuk orang iklan, dekat ruang atas sekali. So, saya yakin ruang atas kali tu mesti mahal sikit untuk bayar iklan. Bagi mereka yang mungkin tak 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 tak, tak, tak penting iklan ni, dia akan pergi kat nombor tiga tu. Kat tiga lah yang electronic device, uh, baby toys, grocery semua. Lepas tu dia pergi ke kanan. Okay. So nampak tak macam mana dia susun eh? Itu antaranya. Kalau website Arab macam mana? Nanti saya screenshot, saya buat edisi uh, bahasa Arab ya Tuan Nazrin. <laughs> Memang kena. Okay, yang ni pula. Ini satu lagi contoh. So, yang ni dia dia promote app dia. So, bila masuk je kat website, benda pertama kita tengok ialah the easy way to book a hotel babysitter. Lepas tu kat kanan, handphone. Sebab dia nak klien ni walaupun masuk melalui website kat laptop ke apa ke, tapi berbalik kepada handphone. Sebab kat handphone ada app. Dapatkan ini. Ha, jatuh. So nampak eh? ini antaranya. Yang ni pula. Ah, ha, ini namanya Ramit Sethi. He's a financial guru. A very powerful man uh, in his in his field. So nampak tak tuan-tuan macam mana gaze dia. Gaze dia ke arah dia tengok. Eh? tengok eh? Dia letak poster dia. Ayat dia kat situ. Are you ready to live a rich life? Lepas tu badan dia kat situ mengadap ke sana. Tonton boleh tengok eh ya, kebanyakan penceramah-penceramah motivator luar negara, Brian Tracy ke, Tony Robbins ke, apa ni, Tony Robbins ke. Cuba tengok website website orang. Mereka akan buat power posing kan, badan orang lebih ke arah yang power posing, angkat tangan ke apa semua dan badannya mengarah ke message ataupun muka dia, wajah dia, diri dia, the gazing dia, gazing direction dia ke arah message tu. So bagi tuan-tuan puan-puan, cikgu-cikgu, rakan-rakan, klien-klien, <laughs> uh, VLC friends, uh, okay, uh, maybe after this for your digital appearance, um, cuba fikirkan benda-benda yang ke arah ini, okay? Harapnya faham. Kemudian, ha, ni beberapa lagi saya screenshot. Um, yang ini walaupun muka dia dia tak uh, tengok ke arah message tu, tapi sebab dia besarkan wajah dia, wajah dia dan dia letak betul-betul kat sebelah point dia. Do you know your earning potential? So benda ni memberikan message yang kuat kepada orang yang baca. Okay, Keril Azhar dekat chat dia kata Lazada saya terus type kat search. <laughs> okay lah Keril. Okay, okay. And then nah, ni pun sama juga. So nampak eh cara dia positionkan diri dia de dekat digital platform. Beberapa contoh lagi saya share. Okay, yang ni tuan-tuan, ini adalah e-book. E-book daripada Wismi ataupun uh, sub sub-company dia uh, Get Response. Um, Ebooknya E-booknya dia susun uh, penulis dia tengok. Mengadap ke sana. Ke arah mesej lah. Eh? Dia tak mengadap keluar tapi mengadap ke arah mesej tu. So, harapnya tuan-tuan boleh ikut jugalah konsep-konsep ini. Yang ni Adam Hu, antara uh, motivator awal yang saya pernah ikut. Eh. Saya ingat lagi, masa ni umur saya baru 26, 27, 25. Buku pertama yang saya baca dalam bidang motivasi ni lah, Master Your Mind, Design Your Destiny. Lepas baca buku ni, minggu berikut saya terus buat public program tuan-tuan. <laughs> saya buat public program uh, di Masjid Puchong masa tu. Uh, saya buat study skill lebih kurang separuh hari memang saya die hard lah memang saya berani je saya, saya buat banner semua saya naikkan dekat uh, round, apa dekat round saya naikkan dekat traffic saya naikkan lantak lah masa tu saya tak tahu yang kalau naikkan banner kena dapatkan lesen apa semua saya tak tahu <laughs> saya main belasah je uh, berjaya lah buat program tu untuk 10 15 orang that was my first step lah everybody has their own first step kan <laughs> okay. So buku ni bagus tuan-tuan kalau berminat boleh dapatkan buku ni sangat-sangat practical actually it's all NLP but he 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 dia tak mention sangat NLP lah okeylah so nampak tak cara adam Hu letak position diri dia pun dia menghadap ke message master your mind design your destiny so badan dia wajah dia ke arah sana so the gazing direction ke arah sana okey itu dan sedikit pengurusan mengapa saya tuan-tuan ya, mungkin bagi rakan-rakan yang selalu tengok saya kat Facebook walaupun mungkin minta maaf lah kalau sakit hati kan dengan gambar-gambar yang selalu saya post kebanyakannya gambar program saya tahu ada yang sakit hati tapi minta maaf itu je platform yang saya ada untuk untuk promote diri. Saya tak pandai nak bayar pergi bayar beribu-ribu dekat TV ke apa semua. So tuan-tuan kalau perasan, cara saya susun poster saya ni, dia ke arah macam ni, gazing dia. Ke arah gazing eh, ya. maknanya kumpulan jurulatih jurul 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 bertauliah best belajar. Lepas tu, uh, sebab saya sebagai founder tu, so saya besarkan sikit gambar saya. Lepas tu kita ada bidadari ya. <laughs> Ini bidadari tim saya, Puan Pizza. Tanpa beliau, siapalah saya. <laughs> okay, so beliau ada kat sana. Dan saya susun muka dia menghadap ke sana. Menghadap ke arah rakan-rakan yang lain. Ah, so tu eh. So harap lepas ni tuan-tuan fahamlah kenapa saya susun begini. Lepas tu yang ni, the gazing direction. Bangga kejap. <laughs> okay, Fabrizal bangga kejap. Okay, the gazing direction. Ah, yang ni sedikit pengurusan lagi satu. Tuan-tuan, uh, memandangkan saya belajar PhD sekarang, setiap minggu saya kena ada digital consultation form untuk supervisor saya. So, digital consultation form saya, saya susun di mana ke atas tu, saya letak saya punya gambar banner saya dalam Google form di mana diri saya kat situ, sedang pegang ipad, mengadap ke sana. Mengadap ke arah tajuk tu. Digital Consultation. Saya tak susun diri saya mengadap keluar. Ha, so dia mengadap ke arah mesej tu lah. So ni beberapa contoh yang saya pernah buat. Harapnya tuan-tuan boleh adaptasilah kaedah-kaedah ini For your digital appearance, digital presence. Okay. Uh, ini beberapa lagi kalau tuan-tuan kalau pergi ke website saya, setfaizah.net. Um, kebanyakan posting-posting uh, artikel saya, poster-poster uh, yang saya buat, banyak yang ke arah macam ni lah. So, saya, saya akan pastikan diri saya menghadap meng, ke arah message, Ke arah poin utama. So, ni beberapa contoh lah eh. Okay. So, tuan-tuan, puan uh, sedar tidak sedar, kita telah sampai ke hujung perancangan. Hujung hmm. rancangan pula dah. Hujung rancangan. <laughs> okay. Ke hujung rancangan. So, uh, untuk topik yang ketiga ni, uh, benda yang paling tuan-tuan kena faham ialah uh, poin pertama, follow the F pattern. Yang kedua ialah pastikan anda memposisikan diri anda ke arah message yang anda nak sampaikan. So use your gazing or your gaze direction. So I, I hope you all get the point fast. <laughs> okay, Puan Hemaran ni kata so fast. Yeah, so fast sebab satu jam je. Uh, ini sedikit perkongsian eh, ya, untuk Puan Hemaran ni. Um, semalam saya buat sesi satu jam dan dia jadi tiga jam. Sebab memang ramai suka uh, dan uh, bukan suka sebab saya lah. Tak, tak. Maknanya <laughs> poin pembelajaran tu rupanya tuan-tuan. Bila online ni rupanya kita ingat kita nak buat konten tu untuk sejam tapi rupa-rupanya dia akan jadi 2 3 jam. Berbeza bila buat dalam program dewan. Dalam dewan bila dah 2 jam kalau kita terlajak sikit pun sebagai trainer, kalau terlajak sikit pun uh, kita ada organizer yang akan bagi signal. Stop, stop. Tapi bila online ni tak ada. Siapa organizer mana yang nak bagi signal? so kita dia akan terlajak sikit but somehow because uh, this is my assessment for my virtual Lancaster, so I have to finish within one hour. Pelajar sikit beberapa minit boleh lah kot. So tuan-tuan, um, itu sedikit poin pembelajaran kita hari ni. So boleh, recording nanti saya akan, uh, saya memang record sesi ni, saya akan upload dekat YouTube. So Cikgu Zubaida dan rakan-rakan nanti boleh tengok kat YouTube, uh, boleh download nanti, cuma, hmm, takde cuma lah, boleh, boleh, boleh tengok lah. Boleh tengok ke, boleh share ke, boleh download nanti. Waiting for the slot from you tuan. Oh okay, ya yeah, Puan Hemarani. Uh, uh, kalau saya tak silap, ni Puan Hemarani KKM ke? Kementerian Kesihatan Malaysia? Takut saya salah orang. So Puan Amara ni yang yang menguruskan unit latihan okey ya? Minta maaf. <laughs> okey. No lah Cikachu, Cikahu okey tuan. Okeylah. Saya memang Cikgu Zubaidah tapi bukan ngajar di Kelang. Alamak. Salah Cikgu Zubaidah ni. Ini Zubaidah Kedah ke Zubaidah.. Cikgu Zubaidah uh, Kedah kot. Amna search YouTube nak search apa? Belum lagi tuan. Uh, belum lagi uh, Amna. Uh, tunggu saya upload nanti dia akan ambil masa lah sehari dua hari ataupun beberapa jam malam ke. Terima kasih good sharing. Okey tuan-tuan sebentar sebelum <laughs> jangan keluar lagi. Uh, saya nak check balik. Uh, apakah tiga subtopik yang saya kongsi hari ini? Boleh ramai-ramai sebut sikit. Yang pertama, boleh You guys can turn on first your microphone. Impression. Yes, first impression. Very good. Second one. Face. Yes, face. And then the third one. Feast. Feast. Yes. Tuan-tuan, tolong sebut lagi sekali tiga-tiga ni dengan pergerakan tangan tadi. Bagi mereka yang sempat ikut saya tadi. Pergerakan tangan lah lagi sekali. Impression. Sabar, sabar, sabar. Belum ni, belum ni. Okay, okay. One, two, action first impression base okay alright, very good thank you guys so habis balik handphone hopefully you guys get some points from my learning uh, dan tuan-tuan uh, uh, sedikit uh, sedikit beberapa point um, sebenarnya hari ni setiap satu jam ada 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 kelas-kelas yang berlangsung Sekejap lagi saya akan kongsikanlah dia punya link tapi untuk sekarang tuan-tuan bagi mereka yang masih ada di sini yang tak lari lagi ni saya kongsikan kat ruang chat uh, satu link ni ini adalah borang evaluation saya perlukan sedikit um, feedback dari tuan-tuan sebab ini akan me me tak tahu lah mungkin akan contribute to my to my certification so <laughs> tuan-tuan puan-puan cikgu-cikgu akak-akak abang-abang rakan-rakan uh, VLC boleh tolong evaluate sikit uh, saya punya penyampaian minta maaf kalau agak laju sebab sejaman uh, what do you expect <laughs> okey yeah davidson thank you thank you thank you thank you so much well done faisal okey sure will feel it tuan okey terima kasih puan Hemarani um, Terima Bukan kasih. Sembilan tadi ya cakap laju. <laughs> okay. Terima, <laughs> kasih kasi dengan sesi yang sangat mantap. Okay, right. So insyaallah um, lepas raya saya akan buat digital class. Kelas ni lebih lama mungkin 4 jam. Mungkin 4 jam dan ada note, ada note, ada bahan yang akan diberikan. So yang tu nanti saya akan update lah. Boleh boleh follow saya ke tuan-tuan dekat Facebook uh, Syed Faizal uh, ataupun IG Ay. bro underscore uh, ya tuan Fahmi kata terbaik boleh join lagi. Uh, Ya, yeah, terima kasih Fahmi. Ini coach kot. Coach Fahmi kan? Eh? <laughs> okay. Uh, Ezan, ter Terima kasih Ezan. Kirim salam pada ayah eh. Cikgu Syukri. <laughs> terima kasih Ezan. Sudi join. Cikgu, Sub uh, cikgu Cikgu dah done evaluation. Alright. Thank you. Thank you. So, I think that's all from me. Um, so, saya akan keluar dan tuan-tuan terima kasih. Uh, berjumpa lagi. Uh, saya ucapkan selamat hari raya. <laughs> selamat hari raya. Selamat berbuka. Siapa tak boleh balik raya, Pada muka. <laughs> okay. Bersabarlah ya eh, tuan-tuan. Um, Sekian saja daripada saya. Berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taalahi wa barakatuh. Bye bye. Oh <laughs> uh, ramai juga eh. Oh kita ada Tuan Zarif. Tuan Zarif uh, Tuan Zarif pun seorang uh, expert dalam body language. Oh Ustaz Fahmi. Saya ingat uh, coach Fahmi. Ustaz Fahmi. terima kasih Ustaz Fahmi bersama Tuan Nazrin masih ada uh, Hopefully, I did my best, Coach. Okay, hopefully, I did my best. Ya, Tuan Badrul, Cikgu Salina, Puan Balkis, Puan Fazilato. Terima kasih, um, Sudi bersama. Oh, Aziz. Terima kasih, Aziz. Sudi join. Lepas ni nak uh, join venture. Lep <laughs> Lepas ni nak join venture dengan Aziz lah. Kita buat kelas online, okay? <laughs> Alright, okay. So, that's all from me. So, kita akan leave uh, bilik ni. Dan berjumpa lagi pada waktu akan datang. Sekian saja. Assalamualaikum and goodbye. 안녕하세요. <laughs>